Kita nak ulang kaji lagi sekali, tadi kita dah sebut, kita nak lagi sekali sebut, iaitulah berkenaan dengan perkongsian tajwid kita, ya, seperti mana paparan yang kita nak sama-sama ikut ini, iaitulah tentang pembukaan surah kita pada hari ini. Jom kita ikuti pembukaan surah Ghafir, iaitulah kalimah Hamim itu kan, Hamim. Macam mana cara kita nak baca, iaitulah sempurnakan bacaan pada huruf pembukaan surah, ayat yang pertama, surah Ghafir. Mad lazim harfi mukhaffaf, nama dia kan, mad lazim harfi mukhaffaf. Jadi hukum bacaan tersebut ialah mad lazim harfi bila huruf-huruf awal itu terdiri dari satu huruf ataupun lebih. Iaitu antaranya dalam surah-surah yang lain ataupun permulaan surah yang lain, contohnya Alif Lam Ra, Taha, Yasin, Tasin. Hari ini kita belajar Hamim. Jadi ha tu kita jangan panjangkan, mim itu kita panjangkan. Hamim, 6 harakat ataupun 4 harakat. Hamim ataupun 2 harakat. Hamim. Jadi macam mana nak kira tu, mengikut kadar bacaan kita, Ustaz Fas, mengikut kan kita ada maratib al-qiraah tu kan, ya. Ada tadwir, ada hadar, ada tartil, ada tahqiq kan. Kalau kita baca dengan bacaan yang lambat ataupun tahqiq macam bacaan mujawwad kan, maka sesuailah. Kalau panjang pada mad alif sukun itu, kita panjanglah, lambatlah kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Baru sesuai. Jadi tak sesuai kalau kita baca cepat, tiba-tiba mak dia panjang, ataupun kita baca lambat, mak dia pendek. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tak kena, dia tak kena, tak kena. Dia tak kena. Dia macam dia makan tu tiba-tiba je kan? Betul. Jadi bila baca tempo lambat, contoh tahqiq, mak dia pun kita sesuaikan. Kita baca 4 atau 6 harakat contohnya, yeah. Kalau kita baca hadar macam tarawih, Imam Syekh Sudais kan, kat Mekah, baca laju. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Dia baca pendek 2 je lah. Jadi tak sesuai kalau alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin din. Masuk laju pula. Iya, tak sesuai. Tak sesuai. Jadi kadar. Ikut kadar saja. Betul, Safas. Insya-Allah. Jadi itu pelajaran untuk hari ini, Ustaz. Panjang sikit, betul. Panjang, betul. Tiba-tiba pendek, Ustaz, pun tak sesuai juga, ya.